Seterusnya, kita akan berlintas langsung ke Sarawak bersama Nur Jauna Abdullah. Silakan. Terima kasih, Farhatul. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sejumlah RM87,338 telah dibayar kepada 29 penduduk di Stumbin, Sri Aman sebagai bayaran pampasan tanah mereka yang diambil alih bagi tujuan pembinaan infrastruktur projek jelabang padi bijat Stumbin dan sebagainya. Penerima pampasan adalah dari rumah panjang Grand A, Grand B dan Grand C yang disampaikan oleh Menteri Muda Perancangan Sumber Datuk Narodin Mejais di Sri Aman. Projek Jelapang Padi Bijak Stumbin yang diluluskan Majlis Perancangan Negeri pada Februari 2010 melibatkan keluasan 55.7 hektar turut disampaikan pada majlis tersebut 57 surat hak milik tanah kepada 56 penduduk dari beberapa kampung di Sri Aman. Surat hak milik tanah itu adalah bagi kawasan yang terletak di seberang bandar Sri Aman dan sebelum ini dipohon oleh penduduk untuk tujuan pertanian. Pengeluaran surat hak milik tanah itu adalah di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri dan melibatkan keluasan kira-kira 67 hektar. Datuk Narodin dalam ucapannya mengingatkan pemilik tanah agar menyelesaikan secara baik jika berlaku sebarang pertelingkahan persepadanan tanah. Katanya perkara tersebut boleh diselesaikan di peringkat ketua kaum atau pejabat daerah tanpa membawa masalah itu ke mahkamah yang akan mengambil masa bertahun untuk diselesaikan. Ini berita yang baru diterima. Mayat seorang lelaki dipercayai Clement Gunto yang hilang di Sungai Stuba Tanjung Pengait Bintangor telah dijumpai sekitar pukul 3 petang tadi. Mayat ditemui oleh penduduk rumah panjang yang menyertai misi mencari dan menyelamat SAR. Sementara itu, di Song, pasukan SAR di Nanga Temalat turut menemui mayat seorang kanak-kanak lelaki yang dipercayai Rudy Alfadens, 7 tahun mangsa buat karam di Song, petang Isnin lepas. SAR kini diteruskan bagi mencari seorang lagi kanak-kanak yang masih hilang, Rafinej Clarence, 9 tahun. Kita teruskan dengan berita ini. Masyarakat telah mulai sedar peranan Jabatan Hutan Sarawak terutamanya dalam membantras kegiatan pembalakan haram di negeri ini. Pengarahnya Haji Sapuan Ahmad berkata, ini terbukti apabila terdapat penurunan kadar kes pembalakan haram sejak tahun 2014. katanya pada tahun 2014 banyak 214 serbuan ke atas kegiatan pembalakan haram telah dilakukan oleh pihaknya di seluruh negeri manakala pada tahun ini hanya 93 serbuan yang dilakukan oleh jabatan itu Beliau berkata di bawah ordinan baharu iaitu Ordinan Perhutanan Sarawak 2015, Jabatan Hutan Sarawak tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang melakukan kesalahan. Malah jabatan akan sentiasa bekerjasama dengan agensi yang berkaitan bagi mengekang kegiatan tersebut. Hadi Sapuan memberitahu pemerintah selepas menghadiri program Hari Integrasi dan Inovasi Jabatan Hutan Sarawak di Bintulu. Mengenai program tersebut, beliau memberitahu ia sebagai platform jabatan dan kaki tangan dalam mengkaji semula apa yang telah dilaksanakan dan dilakukan oleh jabatan itu serta mencari mekanisme terbaik dalam menangani kegiatan pembalakan haram. Pelbagai aktiviti dilaksanakan oleh jabatan itu semasa dua hari program tersebut termasuk ceramah motivasi, kempen darah dan pameran. Pegawai Takbir Diplomatik PTD memainkan peranan besar dalam memperkukuh hubungan antara negara. Panglima 3 Brigade Infantry Malaysia Brigadier General Muhammad Pustaman Madsin berkata, justru PTD harus memahami dan menguasai ilmu berkaitan diplomasi secara komprehensif. Katanya ini termasuklah memperkasa nilai-nilai ketenteraan dalam diri mereka kerana kemajuan sesebuah bangsa berkait rapat dengan ketenteraan. Brigadier General Muhammad Bustaman bercakap kepada media selepas perasmian Program Orientasi Pertahanan Negara Diploma Pengurusan Awam Institut Tadbir Negara Siri 2 di Kem Tuang, Kota Samarahan. Program 11 hari yang dikendalikan oleh Trentr itu antara modul yang diselitkan dalam program memperkasa 63 PTD selain kursus bersama Polis Diraja Malaysia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat. Sokongan perterusan dan tidak berbelah bahagi daripada masyarakat setempat serta penjawat awam amat penting bagi pembangunan dan kemajuan di Limbang. Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Komuniti Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, kerajaan akan merancangkan lagi pembangunan di bahagian itu pada tahun depan. Beliau menyatakan demikian pada majlis apresiasi program Sejiwa Senada Bahagian Limbang di Dewan Kampung Bunga Raya di Limbang. Katanya kejayaan penganjuran program Sejiwa Senada di Limbang yang lalu kerana wujudnya kerjasama dan jalinan ukhwa dalam kalangan masyarakat. Justru beliau menggesa agar kerjasama seperti ini dapat diteruskan demi menjayakan agenda pembangunan di bahagian Limbang. Pada majlis itu, Dr. Abdul Rahman turut menyampaikan sijil penghargaan kepada agensi-agensi yang terlibat menjayakan program Sejiwa Senada bahagian Limbang. Pertandingan Bintang Kecil, sebuah program mencukil bakat seni generasi muda merupakan kerjasama antara RTM Sarawak dan Kerajaan Negeri mempunyai peranan tersendiri dalam menyumbang ke arah pembangunan negara. Transformasi sosial. Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Dato Ismawi Ismuni berkata pertandingan bertaraf kebangsaan tersebut mampu meningkatkan keyakinan diri dalam kalangan para peserta sekaligus memperkasa generasi muda suatu elemen yang penting dalam membangunkan negara. Beliau berkata pada majlis pelancaran buku Coffee Table Bersempena 30 tahun Bintang Kecil di Kuching, Dato Ismawi turut mengucap tahniah kepada RTM Sarawak kerana telah berjaya menganjurkan pertandingan bintang kecil sejak 1986 sehingga diiktiraf sebagai program pertandingan nyanyian kanak-kanak yang paling lama bersiaran di negara ini oleh Malaysia Book of Record pada 2012. Terdahulu dalam ucapannya, pengarah penyiaran kawasan Sarawak, Hajah Salmah Ibrahim Melina berkata, penerbitan itu bertujuan untuk mendokumentasikan sejarah serta suasana pertandingan bintang kecil sepanjang 30 tahun penganjurannya. Buku tersebut mengandungi 100 helai muka surat. Hubungan kukuh dalam kalangan kaki tangan RTM Sarawak telah menyumbang kepada kejayaan Kelab Sukan dan Rekreasi Jabatan dalam menganjurkan pelbagai program. Pengarah penyiaran kawasan Sarawak, Hajah Salma Ibrahim Melina memberitahu ini memudahkan pihak ahli jawatan kawasan kelab merancang dan melaksanakan pelbagai aktiviti untuk manfaat ahli-ahlinya. Beliau juga mahu kelab rekreasi tersebut dapat menjadi penghubung antara kaki tangan dan pihak pengurusan melalui penganjuran pelbagai program. Hajar Salma berucap pada majlis makan malam kelab sukan dan rekreasi RTN Sarawak di Kuching. Masyarakat Islam perlu terus bangkit dan maju ke hadapan selain memperkasa nilai keimanan demi pembangunan ummah. Demikian ditegaskan oleh Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Dua, Dato' Amar Awang Tengah Liasan, semasa berucap pada majlis sambutan Maulid Rasul peringkat daerah lawas di Taman Awam Lawas. Sebanyak 50 kontijen yang merangkumi Jabatan dan Agensi Kerajaan, Badan Berkanun, Pertubuhan, Persatuan, J3K, NGO, Surau, Masjid, Sekolah, Madrasah dan Syarikat menyertai perarakan tersebut membabitkan peserta seramai 5,000 orang. Perarakan itu menyaksikan kastambi Raja Malaysia Lawas dinobat Johan bagi kategori Jabatan atau Agensi Kerajaan dan Badan Berkanun manakala Masjid Kampung Muslim Kuala Lawas bagi kategori Surau dan Masjid Syarikat Wawasan pula memenangi kategori Sekolah atau Madrasah dan Syarikat Setakat ini dahulu semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Farhal Tudy Angkasa Furi Baik Nur Jauna, Abdullah terima kasih